Dulu-dulu pun yang barangkali saya penjajah pun, yang ke depan orang Iranun. Daripada arwah Imam Tangah, sebelum Imam Tangah, Ustaz Ani Haji Mujamal. Dia orang juga antara orang yang ke depan. Di antara orang yang mendorong saya sekolah di pondok tu arwah Ustaz Yusuf Abdul Rahman daripada Melaka ketika itu. Jadi saya terus menyambung belajar pada tahun 1980, Januari 80. Jadi bila saya belajar di pondok, saya belajar di Pondok Madrasah Khairiyah Islamiyah Pukusna. Jadi bulan puasa tahun 1980 itu saya balik. Jadi orang kampung terkejut, ini orang kata barulah sekolah. Sekolah cuti bulan puasa. Dan ketika itu kawan-kawan saya pun yang sudah tidak ada minat sekolah agama, mereka timbul semangat balik. Itulah yang kawan-kawan saya yang jadi saya balik tu bawa dia orang itulah dalam 6 orang tak silap saya pada 1981. Jadi ramailah kami belajar di pondok itu. Tahun 1986 saya pun habis belajar di pondok, masuk di Azhar pada sisi 88-89 dan saya balik pada tahun 1993. Antara kekuatan orang Iran ini juga ialah Islam itu sendiri. Adakan forum dalam versi Iranun. Siapa lagi kalau bukan kita. Jadi alhamdulillah. Jadi bila ada sambutan gitu, dia pun bersemangat dan dia orang minta lagi. Iranun ini pada saya yang dia punya kekunci dia memang Islamik. Yang baru-baru ini pun ada kawan-kawan, kenapa dia kata orang Iran ini selalu banyak yang di kalangan orang Iran ini yang belajar agama. Tapi itu kenyataan dia. Jadi pada saya di peringkat yang saya ingat sekalipun, dulu-dulu pun yang barangkali saya penjajah pun, yang ke depan orang Iranun. Daripada arwah Imam Tangah, sebelum Imam Tangah, Ustaz Ani Haji Mujamal. Dia orang juga antara orang yang ke depan. Padahal kita ni, pada kita lah, dalam konteks Islam itu sendiri, semua Sabang dia bersama. Kecuali kita dinilai daripada sudut kita punya ketakwaan. Kita ini antara lain yang benda yang boleh menyatu padukan kita masjid. Dalam sejarah dia pun kita tahu bahawa Nabi berhijrah daripada Makkahul Mukarramah kepada Madinatul Munawwarah. Di antara yang dia bina dulu masjid. Jadi ini yang kita nak aplikasikan dalam masyarakat kita tentang kalau orang yang berlaku kematian kan. Kalau dia baru ini meninggal di Tamau, daripada Kudat di semua datang kan, yang dapat membantu saudara kita yang meninggal ini selain daripada amal-amal dia, kalau kita bantu dia sembahyang jenazah paling tidak perlu lebih kurang 40 orang. Hal sembahyang jenazah itu paling mudah, paling simple. Tidak ada rukuk dengan segala paling simpel, berdiri saya. Paling tidak kita baca Fatihah, doakan dia sudah cukup. Pengalaman saya di Timur Tengah lah. Masjid itu di antara tempat juga yang menjana ekonomi. Sebagai contoh kalau hari Jumat lah kan, situlah orang berjualan dan orang ramai. Orang ramai. Di situ keperluan dia yang jangan tinggalkan majlis ilmu. Apa sekalipun majelis ilmu. Asal kita ini memang digalakkan belajar daripada buayan sehingga kepada yang lahat, itu apa nama ilmu. Jadi Nabi pun sebut kunu aliman au muta'aliman au mustami'an. Ini yang kita nak terus galakkan kepada anak-anak kita ni. Dan kita tidak kira di mana apa bidang dia sekalipun, tetapi bidang asas tu jangan ditinggalkan. Apapun yang utama itu akhirat kan. Itu sekolah agama dulu. Tapi ibu bapa kita letih, dia kata budak-budak ni. Siang pagi petang belajar. Dia punya touching dia tu tidak sama. Kita ini sampai satu peringkat, kalau kita tidak tahu dosa pahala itu semua kita geradak saja. Kita dalam Islam ini kita satu peringkat kita tahu. Bila mana kita tidak nampak Tuhan, tapi Tuhan nampak kita.